CPM. Tapi saya tak tahulah dia menggunakan kaedah apa, saya tak tahu. Ha, tapi of course lah bukannya guna software. Ha, lepas tu pula Bill Gates ni ambil. Ha, Bill Gates ni dia ambil. Dia ambil sistem CPM tu, dia masukkan dalam schedule ni, sistem scheduling dia ni, kaedah Microsoft Project. Tetapi masa tu dia guna tu adalah untuk pembinaan software dia sahaja. Ha, masa tu dia tak ada langsung niat dia nak buat satu software ni dan dia nak expose. Nak expose, lepas tu dia nak apa ni, promote dekat ni lah, dekat orang ramai pengguna lah kan. Ha, tak. Masa tu dia guna tu sistem Microsoft Project ni, yang pertama tu adalah untuk pembinaan window. Pembinaan window dia tu. Jadi apabila dia menghasilkan kejayaan dengan bajet yang terhad, kan, kira orang kata apa, ngam-ngam lah kan. Ni cara saya bersih secara lah kan. Tuan-tuan boleh google lah kan. Jadi apabila dia berjaya, dia lihat balik kepada program tersebut, Microsoft Project ni. Rupa-rupanya Microsoft Project ni boleh sebab bagi exposure yang lebih lagi, dan dia boleh jual. Itu that's why setiap 3 tahun mesti ada version baru. Dan hasil daripada feedback daripada planner-planner hebat-hebat lah, daripada Europe, US apa semua kan. Saya sampai sekarang saya masih duduk menuntut lagi lah dengan seorang planner hebat daripada Switzerland lah, nama dia Christian Alt lah kan. Ha, saya duduk curi-curi ilmu dia. Kan, dia pun duduk curi lah. Macam tu lah. Dia sebenarnya Microsoft Project ni dia universe. Unik. Ilmu dia tak habis-habis. Bagai-bagai kaedah. Ha, tapi dia punya tertib-tertib sikun-sikun dia tu, kita kena ikut. Maksud saya tu, berbagai kaedah tu dia punya tools. Dia punya tools dekat ribbon ni tu. Dan nanti saya tunjuk lah mana ribbon, mana timeline, mana apa ni, task part, lepas tu dekat mana graphical part, kita akan kenal lah kat mana zoom slider apa semua lah. Nanti kita akan kenalkan sifat-sifat fizikal Microsoft Project ni. Apabila kita dapat kenal-kenal benda ni, barulah kita boleh handle Microsoft Project. Macam kereta lah kan, kalau kita tak familiar dengan kereta, katalah Ferrari kan, mesti kita pun bawa terbabas kan. Mana tahu kot-kot tertekan minyak, om pick up kuat sangat kan, terbabas. Macam tu kan, kita kena feel into dulu kan. Sama jugalah macam nak ambil lesson P kan. Bila kita di ujian dia apa semua, ikut tertib dia apa semua kan, lepas dapat lesson full tu, nak langgar-langgar lah kan. Kadang-kadang tu line putih tu pun kita langgar pergi ke depan kan. Tak apa, itu pandai-pandai lah, tanggung sendiri lah kan. Okay, kenapa saya buat kelas ni, saya beritahu lah. Actually yang saya cakap tadi, 250 ni tak kaya pun. Tak kaya. Saya cuma ambil 100 saja, saya cerita. Saya cuma ambil 100. Lagi 150 tu saya bagi dekat IT person saya. Dia ni yang duk buat. Dia buat marketing, dia buat ni apa semua tu, yang that's why apabila tuan-tuan tanya di dalam apa Messenger kan, PM tu, dia akan minta suruh ni. WhatsApp tu terus mai ke saya lah. Bila mai ke saya tu, barulah saya akan terang cara teknikal lah. Itulah saya pun nak minta tuan-tuan tolong promote lah kepada kawan-kawan, insyaAllah. Dan saya akan tolong tuan-tuan, tak kira lah apa-apa bangsa pun, Pakistan pun ada. Ni cerita ni Pakistan. Pakistan yang main bekerja lama lah hari ni, dia masuk ada kan. Tak kira macam-macam ni lah bangsa, kita akan tolong. Sebab apa? Sebab apa, benda ni adalah kesinambungan dia tempiah kepada saya juga. Kan? Sebab saya kelas ni saya buat part time je pun. Saya bukannya buat full time tau. Saya buat part time. Full time saya sebagai CNS consultant dan contractor lah. Saya dalam satu masa tu saya bekerja dengan kawan-kawan kan. Di sekitar Sungai Petani juga. Dekat lah kan. Jadi kalau kita nak mahir dalam penggunaan Microsoft Project ni, macam mana nak tahu lenggok-lenggok S tersebut, dan macam mana kita nak tahu mitigation plan, dekat mana kita nak expedite, dekat mana apa ni dia punya
sleeping, nah lepas tu dia punya ni, dia punya tergelincir dia tu, namanya floating, lepas tu dia punya split task apa semua ni lah. Dan banyak lagi lah, constraint lah apa semua ni. Tuan-tuan kena berada di dalam industri. Saya cakap tu ya. Tuan-tuan kena berada dalam industri. Kalau tak ada dalam industri pun, kena up to date dengan kawan-kawan yang berada dalam industri. Kalau tak, tuan-tuan akan ketinggalan. Ini pengalaman saya lah. Bila ada pesyarah-pesyarah minta saya tolong ajar student-student diorang yang nak pergi ke alam pendidikan ataupun ke alam pekerjaan lah kan. Yang apa, final year apa semua kan. Sebab apa? Depa dapat feedback yang paling teruk. Yang ni cerita ni adalah UU yang terkenal lah, tapi saya malas nak abang lah kan. UU yang bukan cikai-cikai, yang bukan kulis lah kan. UU yang dah lama 30 tahun, 40 tahun, yang berpuluh-puluh tahun kan, yang wujud di Malaysia ni kan. Depa dapat feedback yang teruk daripada syarikat-syarikat mengatakan bahawa student-student ni walaupun skor dekan 4 plat every sem, tapi tak tahu guna. Lepas bagi tahu, lepas bagi feedback dekat firma-firma atau syarikat-syarikat ni yang orang praktikal ataupun yang baru masuk kerja ke apa kan, ataupun dalam interview, dia hanya dapat teori saja. Yang makna saya yakin dan confident lecturer-lecturer tu pun sama juga macam saya dulu. Bukan kata saya pandai, tak. Bukan kata saya retira, tak. Sebenarnya Microsoft Project ni luah sangat. Lepas tu pula compare pula dengan situation di tapak tu. Di tapak, setiap tapak berbeza-beza walaupun type of project yang sama kan. Buat, katalah buat residential, semua amnya strata kan, strata title kan. Akan menghadapi pengalaman yang berbeza-beza. Berbagai-bagai berbeza-beza. Tak mungkin lah sama. Tak mungkin sama. Berbeza-beza kan. Jadi, saya ambil inisiatif ni untuk bantu dan curi ilmu tuan-tuan. Dan bila saya cakap macam tu, ramai bagi feedback. Tuan nak curi apa kan? Kami pun tak tahu pasal Microsoft Project. Tak. Sebenarnya bukan saya nak curi daripada ilmu tuan-tuan pasal Microsoft Project. Tapi kalau ada, bagus. Lagi bagus. Kita share is caring. Share is orang apa? Sharing kan? Sharing is apa? Sharing is caring kan? Boleh? maksud saya tu, sebenarnya saya nak dapatkan litar daripada tuan-tuan. Litar, track. Maksud track. Okay. Contohlah, saya memang pandai bawa F1 contoh. Maksud saya tu, pandai guna Microsoft Project ni. InsyaAllah lah. Kan? Boleh lah kan? Boleh. Nak kata master sangat dah. Sebab apa? Benda ni, dia akan main. Dia akan datang. Dia akan tambah. Berdasarkan kepada pengalaman individu tersebut dan projek tersebut. Masuk lita tu adalah projek tuan-tuan. Tahu tak? Sebab apa? Apabila saya dapat lita tuan-tuan, jadi mudahlah saya untuk menang dia orang tak apa. Dapat nilai, dapat kuasai lah kan. Walaupun saya pandai bawa F1, tapi kalau saya tak banyak litar, saya akan kalah. Litar yang paling mencabar sekali ialah litar JKR. Siapa setuju? Siapa setuju statement saya ni? Litar yang paling mencabar sekali ialah JKR lah. Projek JKR. Siapa yang ni setuju? Di dalam ni siapa yang ada buat projek JKR? Anur? Okey, bagus. Projek apa tu Anur? Jambatan. Jambatan ni saya pun ada pengalaman sikit lah kan. Jambatan ni dia terlibat dengan JKR Jalan kan. Betul tak Anur kan? Tapi dia tak complicated macam bangunan. Kalau JKR apa? Bangunan pun ada buat tak? JKR bangunan lah. Okey. Tu pengalaman tu. You know? Tak apa, bagus. Nanti kita akan share lah. Nanti kita akan start kelas, kita akan share. Sebab memang, saya nak cakap tu je, kadang-kadang tu macam nak gaduh. Dengan JKR ni. Tapi,
inilah sebabnya kan saya buka ramai juga cakap, oh nang duk duk mengajaknya orang nanti yang nak cari makan, nanti yang nak buat projek kan. Maksud saya tu nak ambil lah, nak ambil upah kan buat. Saya rasa better aku buat sini kan. Sekurang-kurangnya aku ada juga simpanan di akhirat. Sebab apa? Ambil upah projek ni kerana bukan kadang-kadang lah, akan pening kepala. Tak akan habis. Dalam masa sebulan kita submit tu akan datang perubahan. Perubahan. Tuan-tuan boleh baca yang menu yang saya bagi itu yang tajuk develop Microsoft Project tu kan. Ada tak saya tu, saya pun ingat lupa kan. Dia akan berubah-ubah. Kadang-kadang tu at the middle of project tu baru nak approve program tersebut. Sini saya pernah alami kan. Jadi saya nak bagi pendedahan ni supaya semua players dalam industri di Malaysia ni, bukan kata pembinaan kan, semua sektor. Sebenarnya Microsoft Project ni semua sektor. Saya nak cerita tuan-tuan, di Europe, di US, dia orang guna Microsoft Project ni untuk buat wedding planning. Wedding planning. Saya tanya Crystal Out tu, how you manage based on duration. Dia cakap easy, you convert a day to hours or minute. Dia ajar saya macam mana. Rupanya 24 jam boleh buat Microsoft Project ni. 24 jam ataupun separuh hari. Katakanlah kita ada bajet kenduri tu 1 juta kan. Klien upah, pengantin tu upah. Kan selalunya kalau pengantin ni lebih familiar dengan mak andam lah kan. Mak andam macam pilih baju apa semua, lepas tu tengok kek lah apa, fotograf cover yang mana satu apa semua kan. Cuma tu saya cuba juga tau macam mana nak buat ni kan. Tapi kalau tuan-tuan apa semua ada link apa semua boleh buat, okey jom kita buat kan. Kita share sama-sama lah. Macam mana nak kata apa, nak walk in tu, nak promosi tu kan. Sebenarnya ni lagi penting kan tak? Macam mana nak tahu berapa bajet untuk baju pengantin, berapa pasang. Semua boleh masuk. Tuk. Betul bajet berapa. Sebab apa? Microsoft Project ni dia boleh run everything. Boleh dapat secara mudah hanya one click saja S-curve, lepas tu financial. Tetapi di dalam kelas ni saya tak mau tunjuk yang tu kat tuan-tuan. Saya tak mau tunjuk yang tu tuan-tuan. Sebab apa? Saya nak tuan-tuan susah macam mana saya susah dulu. Apabila tuan-tuan dapat macam tu, InsyaAllah, dan saya yakin tuan-tuan boleh maju ke depan. Nanti yang kata yang boleh convert one click tu, S-curve lah apa semua, kolom financial apa semua tu, nanti saya akan tunjuk ataupun tuan-tuan akan cari sendiri. Mudah lah. Tapi dalam kelas saya ni saya akan tunjuk macam mana dulu saya struggle nak buat tu cara manual lah, nak dapatkan S-curve, physical S-curve, financial S-curve lah. Dan macam Faizuddin ni dia dah pernah dah lah, tapi separuh lah dia lah. Dia sampai mana tu dia tak masuk financial kan. Tak masuk lah, fizikal. Fizikal lah. Okey, tak apa. Okey, tak apa lah. Kita jangan memasak lah. Kita mula lah. Tak apa. Yang saya bagi tu, ada satu tu yang saya bagi PDF tu. PDF slideshow tu. Yang bertajuk apa ni, laluan genting kan. Laluan genting. Critical pass method tu. Yang tu adalah teori. Teori tu memang banyaklah diguna di college, universiti, apa semua lah kan. Yang tu adalah basic. Macam mana kita nak dapatkan disk dia. Macam mana kita nak dapatkan floating dia, macam mana kita nak dapatkan dummy dia, apa semua tu lah kan. Yang tu contoh yang saya buat tu adalah rumah banglo kan. Yang tu tuan-tuan tengok sendiri lah kan, tuan-tuan tengok sendiri, fahamkan. Yang tu ke basic lah, basic teori dia kan. Macam mana nak faham critical pass method. Critical pass method tu lah diaduk, diadaptasikan masuk di dalam software Microsoft Project. Ya, maksud saya tu yang laluan genting tu kira teori yang wujud masa tahun 1952 tu lah. Lepas tu pula yang tools yang kita nak guna ni, iaitu software Microsoft Project ni, iaitu pada tahun 19, kira kita kata hujung ni lah, hujung 1984 kan. Bill Gates buat kira memudahkan lah. Dalam ni semua hanya one click saja. Tok. Dia akan set. Tapi kena tahulah, kena ikut tertibnya. Kena. Okey nah. So far ni tak ada siapa dah masuk. Kita akan proceed kepada training lah. Okey, sebelum tu
sebelum tu kita nak mula tu, inilah tak apalah, yang mana yang yang umat umat Islam kita Al-Fatihah, yang mana yang non Muslim kita inilah boleh baca doa masing-masing. No? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Maksud dia tu adalah maksud dalam ni bahasa Arab lah, dalam bahasa Al-Quran. Maksud dia tu, mudah-mudahan apa yang kita pelajari hari ini, tuan-tuan dapat, saya pun dapat. Ha, no? Saya pun nak kena sentiasa asah. Yang asah pensel lah. Kena sentiasa asah pensel. Dan apa yang kita belajar ini, kita berserah kepadanya. No? Okey. Okey, no? Okey, tanpa kita buang masa, buka semua yang blank BQ tu. No? Sorry, blank BQ pula. Blank project, no? Blank file lah. Blank file Microsoft Project, no? Terpulang lah. Kalau yang mana yang ada 2010, yang ada 2013 ke, 2016 ke, 2019 lah. 2019 paling latest lah. No? Okey, saya cerita tuan-tuan lah. Ha? Selepas pada 2016, Bill Gates dah menjadi bertambah cerdik. Dia dapati terlalu ramai yang pakai crack file 2016. Jadi dia tak dapat keuntungan lah untuk renew tahun-tahun-tahun tu kan. Renew by by nombor siri tu kan. Tahu tak apa yang dia buat? Ha, tengok. Tuhan bagi dia otak cerdik. Ha, jenis otak. Otak orang tahu apa, otak teknologi kan. Tahu tak apa yang dia buat? Okay. Dia datangkan dengan versi baru, iaitu 2019. Tetapi dia tutup ada 4 tools yang cukup penting yang US duk guna lah ni, Europe duk guna lah ni. Satu Agile. Dua Kanban. Tiga Waterfall Task. Empat adalah apa ni? Sprint Task. Empat-empat ni saya duk tengok tutorial daripada ubat lah. Fuh! Memang reporting dia cepat. Cucu-cucu-cucu saya duk keluar. Okay. Satu lagi, sorry. Taskbot. Taskbot. Okay, ya. Saya cerita. Yang saya cerita-cerita ni yang ada lima, sorry. Lima-lima ni. Kalau tuan-tuan nak guna, of course lah kan, tuan-tuan kena cari 2019. Selagi tuan-tuan tak dapatkan lesen untuk Office 365 tersebut, the whole tau, the whole ni, lebih kurang dalam 10,000 something kot. Selagi tu dah tuan-tuan tak boleh guna 5 tool tersebut, tuan-tuan tak boleh guna. Bill Gates pandai. Cerdik. Tuan-tuan kena dapatkan original semua. Original Excel, Publisher, apa semualah. PowerPoint apa semua ni. Complete set. Dia panggil Office 365 kan. Baru tuan-tuan boleh guna yang 5 tools baru yang 2019 yang saya beritahu. Kalau tuan-tuan tak ada yang tu, memanglah tuan-tuan guna juga 2019. Bila saya tanya, versi apa? Ha, guna 2019. Kan? Dan nanti saya akan, ni lah, selalunya saya akan minta, boleh tak tolong snap saya tengok? Ada tak yang kata Kanban, Agile, lepas tu pula Waterfall Task, Taskboard, kan? Sprint Task tu kan? Kalau tak ada, ke mana dia balik kepada 2016. Pandai. Tapi tuan-tuan, kalau tuan-tuan dapat buat tu, semua di one touch lah. Okey, satu saya cerita. Taskboard lah. Taskboard. Setiap task-task tu, kita akan bubuh nama tau. Nama person-person yang take over benda tu lah. Lagi orang tanya, contoh lah. Kita set lah. Kita nak set alarm dia. Setiap task tu kita set alarm. Terpulang lagi 2 hari ke nak remind ke. Lagi 3 hari ke. Lagi seminggu ke. Apabila sampai date yang kita set tu, pop, dia akan naik. Siapa yang kena buat? Contoh Mr. Ang. Mr. Ang. Pop, dia bagi dia remind. Pop, Mr. Ang. Mr. Ang. Dia. Nampak? Mr. Ang kena jalan kerja ni lah. Contoh macam Subcon. Dia Subcon. Subcon Popeye. Pop, pop. Ha, sebab apa dia nak elak benda ni, jadi orang tak apa, lag time.
elapse, sorry, elapse time. Maksudnya lag lah, lag. Akan jatuh delay lah. Sebab kena ingat Microsoft Project ni, dia link. Bila dia link, dia macam dia link ibarat macam train, tau tak? Katakanlah gerabak belakang sekali, rosak, habis semua tak jalan. Dah link. Microsoft Project ni sifat dia adalah sifat track kereta api. Track kereta api. Apabila ada IoT, barulah wujud je track baru. Ha, kalau tak ada IoT, track tu lah apa kena pakai sampai habis. Daripada Padang Besar Perlis nu sampai nu Johor JB tu. Kat ni. Ha. Tu ibarat dia. Di dalam gerabak tu lah terpulang lah tuan-tuan nak buat weightage apa tau. Weightage tu maksudnya task name lah. Task name tu, aktiviti dia tu nak buat apa dalam tu. Dia masuk dalam tu. Dalam coach kata ni, coach ni apa ni. Dalam gerabak ni nak buat apa barang ni apa semua ni. Kalau salah satu dalam coach tu ada buat slack. Contohlah tiba-tiba, contoh dia tu ada pemerintah mengandung nak lahirkan anak. Delay. Nah, kalau delay tu dapat diterima oleh klien, dapat IoT. Ha, buatlah tracks baru satu lagi. Ha, tu contoh nah, misalan nah, faham? Faham dia nah. Din. Faham. Ha, Din. Ha, tu dia tak dengar. Semua dengar lah, Mr. Ang dengar lah saya cakap ni, Mr. Ang. Ya, dengar. Ha. Puan Aslila. Dengar, cik. Dengar, okey. Okey. Sekejap. Sekarang semua buka, no? Buka, buat split lah. Split screen, no? Buka apa ni? Microsoft Blank, no? Microsoft Blank. Nanti saya ada buat live lah, kan? Saya buat live di Facebook ni. Nanti tuan-tuan boleh tengok balik dan komen lah kan. Boleh tengok. Tapi live ni saya ambil separuh saja. Saya tak boleh ambil full lah. Kalau ambil full, habis lah orang curi kan. Dan cerita pasal curi ni pun ada juga kaki-kaki kan. Yang masuk. Yang masuk tak tahulah, mungkin kadang-kadang tu. Tak tahulah link tu macam mana dia masuk. Tapi saya tanya lah kan. Saya akan tanya. Daripada mana. Saya akan tanya detail dia tau. Detail. Bila tak boleh jawab, saya akan tanya. Tak apa tuan. Kita boleh bantu tuan masalah, tapi semua kena buat pembayaran lah kan. Tidak tak fair lah kan kepada peserta-peserta lain. Yang saya cakap itu lah, kita cakap elok-elok lah kan. Dan bukannya kita nak jalan kan, nanti peserta lain tak, pasal tak adil lah kan. Okay, saya nak beritahu ni penting lah. Sepanjang pembelajaran online ni, kalau kata kalau server sana ataupun coverage tuan-tuan di sana tu sangkut, cepat-cepat bagi tahu saya, cepat-cepat. Jangan WhatsApp kat saya, jangan WhatsApp ataupun ataupun nilah PM dekat Google Meet ni noh. Tapi jangan WhatsApp. Saya tak baca dah WhatsApp ni. Sebab saya buka the whole screen kan. Maksud saya tu macam saya buka slide lah kan, slide presentation kan. Tolong cepat-cepat bagi tahu sebab apa? Apabila saya dah moving forward, next step, oh nak patah balik tu dia makan masa. Tu saya kata tu tertib lah tu, tertib. Bila kita dapat tertib ni ya. Hari ni saya akan ajar dekat peserta apa semua ni cara tertib-tertib ni. Apabila tuan-tuan semua dapat tertib-tertib ni, insya-Allah tuan-tuan dapat kuasai. Dia sebenarnya Microsoft Project ni nak buat program ni 25 minit ya. Betul 25 minit. Tu pun depend kepada task name lah, task activity lah kan. Ha, dia tengoklah projek tu macam mana kan. Projek tu jenis fast track ke, jenis long term punya period ke apa semua kan. Tapi pengalaman saya ni, saya duk buat ni 25 minit ya, saya duk try kan, tutup. Yang penting tertib dah kita ikut, flow dah. Jangan lompat satu pun lah. Okay. Okay ya. Sorry ya. Okay, sekarang nampak dekat screen lah. Nampak lah. Dia nampak dia lah. Adin? Nampak jelas. Nampak. Okay ya. First kali yang saya nak cakap beritahu, first kali ya. Kalau katakanlah peserta daripada kontraktor Mengkon kan. Ni saya cerita Mengkon lah. Once tuan-tuan tengok iklan, tuan-tuan pun tengok lesen apa semua ni, kira tally,
kalau layak tuan-tuan akan pergi ni lah, masuk dan pergi site visit lah. Site visit, site visit. Masa site visit tu saya cakap cukup penting bagi planner, cukup penting, cukup penting, cukup penting. Jangan, jangan ambil mudah lah. Ha, kan? Seorang planner cukup penting. Walaupun dia tak pergi tak apa, dia kena dapatkan maklumat daripada kawan-kawan dia. Kalau boleh tu bergambar, bergambar lah, apa ada apa semua. Especially kerja-kerja infra lah, kerja-kerja infrastructure, kerja-kerja earthwork. Hak ni ni yang selalu duk drag ni. So benda-benda ni kita tak tahu kan, soal condition. Kadang-kadang SI ni daripada Gun Sata ni, okey lah, clear lah. Rupa-rupa ni 4 tahun, 5 tahun sudah. Kena ingat tuan-tuan lah. Subsoil, muka, apa tu? Permukaan, orang tak muka ni, orang tak apa? Muka bumi ni kan, dia boleh berubah-ubah tau. Sebab apa ni, God of Nature lah. Ni pengalaman saya lah. Ha kan, masa saya buat apa ni, loji lah. Loji rawatan air lah. Ha kan. Kalau ada yang peserta-peserta yang berpengalaman buat basement sampai 5-6 tingkat, orang tu lagi dahsyat lah. Itu saya tabik lah itu. Itu macam-macam lah. Dia akan jumpa lah kan. Berbeza dengan ni, dengan superstructure apa ni. Superstructure ni, yalah kan, cuma berdepan dengan hujan kan. Itu saja. Tak nak. Tak apalah. Kalau ada apa-apa point yang boleh share, share lah no. No. Okay. Yang penting hari kena pasti jenis BQ apa semua kan, tengok projek apa semua kan. Okey, lepas tu bila tuan-tuan nak buat tu, of course lah mesti tuan-tuan refer BQ dulu kan, tengok kan. Selalunya task name tu akan ikut BQ kan. Tapi at the same time tu tengok juga drawing, especially drawing infra, drawing asphalt apa semua tu. Itu penting tu. Yang tu kita nak plan, nak rancang, nak rancang dia punya duration ni apa semua. Okay, apabila kita nak start, okay, tengok betul-betul lah. Apabila kita nak start penggunaan Microsoft Project ni, first kali tu kita pergi dekat file, tengok lah. Ingat lah, kalau siapa-siapa yang tak dapat tangkap ke, server down ke apa semua, cepat-cepat beritahu saya lah. Cepat-cepat beritahu saya, kata stop-stop sat, server down, tak apa, kita tunggu. Ataupun ada staff nak pergi tandas ke toilet ke, kita tunggu, kita tunggu lah, kita tunggu lah. Mesti tunggu ha? Ingat lah, train tadi ya, train lah, train. Kalau boleh tahan, tahan. Macam dalam train, train tak ada tanda, kena tak duduk. Kalau you keluar, you keluar kat next station, you kena tunggu next train pula mai. Ha, delay lah. Ha, dia ibarat macam tu lah. Sebab dia link kan, dia link. Okay, file, pergi dekat file. Lepas tu pergi dekat option bawah sekali ya, option bawah sekali. Yang ni adalah setting yang cukup penting, ramai yang terlepas pandang ataupun ramai yang tak ambil berat. Apabila sampai di pertengahan projek, berlaku delay sana delay sini, klien check, rupanya oh you punya setting tak betul, dia terus blame kita. Okay, pergi dekat display ya, display. Display ni pastikan dah tukar lah currency ni no? Malaysia ringgit no? RM RM1 lah ha? No? Pastikan lah dah tukar lah Malaysia ringgit. Lepas tu pergi dekat schedule. Okay, schedule ni, schedule ni pastikan setting dia standard lah, standard setting Sunday Januari 8 pagi start, habis 5 petang. Lepas tu 8 jam 40 minggu, 40 hours per minggu. Lepas tu pula 20 hari per month. Okey. Macam untuk OT ke apa semua tu, biar kita setting di dalam, kita setting kat dalam. No. Dan ni setting standard project option ya. No. Okey. Kalau yang ni semua ni setting biasa-biasa ni lah. Yang ni dia untuk apa? Ini language apa semua ni lah. Kan. Ini tak apa. Yang ni biar ni lah. Biar dia standard lah. Yang penting dua tu dah. Yang kata dua tu yang paling penting lah kan. Okay. Lepas tu klik okay lah. Okay. Okay. Yang seterusnya tu, ialah kita nak setting calendar. Nak setting calendar, kita pergi dekat ni.
Sorry tuan-tuan, lupa beritahu lah. Okey, bahagian atas ni dipanggil ribbon lah. Ni ribbon. Ha, banyak-banyak tool-tool ni lah. Ni ribbon. Ha, ni ribbon lah. Ribbon ya. Dan ni timeline. Ni timeline ni taskpad. Taskpad. Lepas tu ni border dia ni. Ni border dia. Ha, kan border dia ni. Ha, border dia. Kan. Ha, yang ni bahagian graphical part. Ha, nah, inilah bahagian baseline apa semua. Nah. Ha, graphical part. Lepas tu kat bawah ni. Sorry. Kat bawah ni zoom slider. Ha, ha, ni zoom slider. Ha, nah. Ha, dia lebih kurang ada sifat-sifat macam Excel juga. Ha, tapi everything dia track. Dia track. Ha. Kan. Ha, okay tu. Ha, ni macam biasa lah ni, up down, scroll down apa semua ni. Ni left right, left right, left right lah. Okay. Untuk okay, next punya setting ialah apa yang tuan-tuan nampak ialah pergi dekat projek lah. Pergi dekat projek. Ingat lah, siapa yang tak dapat lah. Siapa yang tak dapat kecap, cepat-cepat beritahu lah. Jangan malu, jangan segan. Jangan malu, jangan segan. Ini untuk masa depan tuan-tuan lah. Untuk masa depan tuan-tuan. Tak apalah kalau kata tak dapat kecap ke apa, next kelas boleh masuk. Itu yang saya beritahu tu, 250 tu adalah ahli sepanjang hayat. Jangan keluar grup saja, saya beritahu. No? Jangan keluar grup sebab apa? Saya akan sentiasa up to date. Saya akan sentiasa up to date. Saya ada knowledge ke apa ke, saya ada modul baru ke apa semua kan, hasil daripada literature review ke apa semua ataupun real event apa tu, saya akan buat. Bapa-bapa pun saya akan share. Sebab apa tahu? Saya buat tu adalah untuk saya sebenarnya. Sebenarnya untuk saya tu, bukan untuk tuan-tuan, untuk saya, untuk saya. Tapi bila saya buat tu, dah lalang saya buat tu, baik saya simpan dalam satu memori yang ramai orang boleh tengok. Ha, ibarat itu, iaitu dalam grup lah. Okay. Tuan-tuan tengok. Bila tuan-tuan tengok, ada tuan-tuan tak faham, tanya lah. Bila tuan-tuan tanya, dia akan refresh saya. Dia akan refresh. Dan saya cerita sendiri, honestly saya cakap, saya pun ada part-part yang saya tak ingat dalam ni. Saya kena buka satu buku saya yang mana formula apa tu. Ada part yang saya ingat, ada part yang saya tak ingat. Sebab apa? Ilmu Microsoft Project ni meluah. Ini kita sembang pasal Microsoft Project lah. Bukan pasal fisik lah. Fisik-fisik lah kan. Tapi kenapa Microsoft Project saya pilih? Sebab apa? Dia dah familiar dengan klien di Malaysia. JKR, kementerian apa semua. Banyak guna Microsoft Project. Sebab apa? Sejak-sejak Windows 8, apa Windows 10 apa semua bagai-bagai ni, dia come by package. Kerajaan beli satu software komputer apa semua ni, dia come by package. Microsoft Project dah ada lah. Macam Primavera ni, dia kena beli satu beli link pula. Macam AutoCAD kan. Dan satu lagi kelebihan Microsoft Project ni, dia boleh link. Dia boleh link dengan Excel, Word, PowerPoint apa semua ni lah. Sebab apa? Ni adalah produk Windows juga. No? Okay. Saya sambung boleh kan? Nombor dua ni lah. Okay. Lepas ni kita nak setting calendar lah. Okay. Setting calendar. Ha, kan? Okay, apa ni? Encik Saifullah. Encik Saifullah. Saya akan petik tu. Peserta-peserta orang, saya akan petik nama lah. Saya petik nama orang. No? Kita nak bagi kita aktif dan agresif lah. Kan? Sebab apa? Seorang, yeah, yeah. Ha, sebab apa? Seorang planner ni, dia kena standing orang tak apa. Orang tak apa, self confident. Walaupun dia tak pasti lagi pun, boleh kecap ke tak boleh kecap, tapi self confident dia tu depan klien tu eyes contact. Ha, tapi bercakap dengan menggunakan fakta lah. Bercakap menggunakan logik. Okey. Tip yang saya nak bagi tahu ah, bagaimana tuan-tuan nak jadi seorang planner yang bagus ya. Okey, tuan-tuan kena cari masalah. Tuan-tuan kena cari masalah. Bukan cari pasal bergaduh pun tak. Kena rajin cari permasalahan. Lepas tu, solution. Solution tu, kalau boleh tu, buat coordination meeting. Panggil subcon apa semua ni, bagai-bagai. Yang mana parti yang terlibat. Buat. Meeting. Kat situ lah tuan-tuan akan dapat knowledge. Ya, knowledge tu, tuan-tuan boleh adapt di dalam Microsoft Project. Sebab apa? Kita ni, sebagai commander tau. That's why, project manager ni wajib sangat-sangat tahu Microsoft Project. Tapi
Banyak pengalaman saya lah, banyak yang saya jumpa lah kan, lapis-lapis saya apa semua ni, yang mana yang 47 ke atas, umur lah, umur sekarang ni 47, 50 ke atas apa semua ni, banyak yang tak tahu. Apabila kita nak promote, nak ajar apa semua, dia orang cakap apa tau, bukan level aku dah lah ni, bukan masa aku dah, silap. Duk kena kencing dengan orang bawah, duk kena kencing dengan kontraktor, duk kena kencing bagai-bagai. Ya saya, ya ya. Oh ni ya ya. Sebab apa? Di dalam masa projek ni boleh manipulate. Cukup banyak boleh manipulate. Ha, kadang-kadang tu memanglah klien dia gempak kan. Okay, you main sokopi. Kita tengok apa dia nak buat sokopi tu. Ha, ibarat orang tak apa tikus tengok besi kan. Macam tu kan. Ha, ibarat macam tu lah kan. Jadi why not bagi semua orang tahu. Niat saya ni sebenarnya nak bagi semua orang tahu. Ibarat macam bila kita sembang bab ground beam, semua orang dah tahu dah. Bila kita tanya freshy-freshy kan ground beam, yang mana basic-basic dekat you kan, masih menuntut kan, tanya ground beam, dia boleh cerita ground beam selepas stump ataupun selepas ni paket ke apa, elemen ni kena sit underground, sebelum tu kena compact, macam ada cerita, boleh cerita apa-apa. Niat saya tu nak Microsoft project ni semua boleh conquer, semua boleh conquer. Niat saya tu tak apa, saya tak ada masalah. Macam kawan saya dah cakap, oh nanti payahlah nak cari makan apa semua, nak upah kan, tak apa lah, tak apa. Tak apa. Lagi lebih banyak aku bagi ilmu kau orang, lagi banyak yang aku dapat, iaitu litar, litar, litar. Nanti bagi penting bagi saya lah. Okey. Saifullah. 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 Okey, Saifullah boleh baca tak ni? Boleh baca tak ni? Ni yang ni, yang ni dekat skrin aku sekarang ni. Chain working time. Saifullah baca tak? kuat-kuat. Hello? Putih-putih lah Saifullah. Hello? Tak dengar, tak dengar. Hello? So, cuba PM dengar, PM dekat Google dengar. PM. Lain tak clear. Nah, cuba PM Messenger ni. Sebab apa nanti ada soal kita nak ni, soal sesi jawab, kita nak buat study group semua kan. Suara putus-putus. Suara Saifullah putus-putus. Oh ya, kamu mandu. Okey, tak apa. Dia tengah mandu, tak apa. Puan Aslilah boleh nak? Puan Aslilah boleh baca tak? Puan? Boleh. Okey, Puan baca dekat chain working time ni, dekat screen saya ni. Set days off and change the working hours for the project or for specific resources. Okey. Sebab apa saya terpaksa buat contact dengan peserta ni, sebab saya nak make sure visual dia pun clear. Kan, sound dia clear kan. Dan sebab apa... Saya sebenarnya niat saya nak bagi semua peserta boleh. Boleh kan? No, kan? Itu niat sebenarnya saya lah. Lepas tu, tuan-tuan apa semua, nanti promote lah di luar sana. Ha, yang tu. Kita nak bantu semua tau, nak bantu. Kita jangan tahu apa, be hero lah cakap lah kan. Sebab apa, construction ni tak boleh be hero, dia tak boleh buat personally punya lah. Dia kena teamwork. Jadi, bagi semua pendedahan, termasuk subcon kan, kita nak bagi dia, macam saya cakap tu lah, ground beam, semua tahu pasal ground beam, subcon boleh tahu, bangla boleh tahu kan, contoh tu lah niat saya tu, yalah kan, kalau macam bangla ni, yalah kan, dengan keadaan law ni lah kan, dia nak dapatkan
equipment macam ialah internet yang stable, laptop apa semua tu kan, rasa macam apa ni, kronologik sikit lah kan. Sebenarnya benda ni nak tak nak lah, gitu lah kan. Mungkin mungkin ruang tu tak ada, mungkin peluang tu lah kan, mungkin exposure, apa ni, exposure kan. Maksud saya pendedahan, expose kan, kan? Dia punya exposure dia kan, ha, pendedahan. Okay no? Okay. Tuan-tuan klik ni no? Klik dekat chain working time, bagi dia keluar notification macam saya ni. No? No, bagi keluar lah. No? Cik nak tanya? Ya, ya, boleh, boleh. Kalau macam Johor, dia cuti Jumaat Sabtu kan? Okay. So nak yang working time dia tu, kalau kita kita kena tukar ke dekat maksudnya yang non working tu tukar kepada Friday dengan Saturday ni, ha, dekat yang option ke? Ha, okey, tak apa. Yes. Bagus, bagus, soalan yang bagus. Okey. Sebenarnya yang puan tanya tu adalah adalah kata apa? Dia punya tertib-tertib siku-sikunya yang saya letak dalam topik tu kan. Topik 1 sampai 8 beginner. Topik 9 sampai 14 tu sebenarnya yang tu ada sebahagian daripada advance tau. Ha, ni saya cerita tu tau. Tapi saya tak letak advance, saya letak intermediate. Saya letak beginner plus intermediate. Tapi sebenarnya topik 9 sampai 14 tu advance. Kalau ikutkan sepatutnya tuan-tuan lah. Kalau ikut pasaran ni lah, pasaran akademi apa semua ni, saya kena ambil 200.5 plus 200.5. Jadi 500 kan. Ha. Ramai juga kawan-kawan lah, kawan-kawan apa semua ni kan. Ramai juga ada yang bantah lah, yang tak suka kan. Tapi saya cakap kat dia orang, kata, ish, aku kan buat konsep tuition, kan aku ada mention. Kan, tuition class. Lepas tu, free sepanjang hayat. Nah, siapa nak masuk, masuk kan. Untuk repeat, apa semua. Lepas tu, free, free to talk, free to, apa, tanya soalan ke apa kan. Ha, jadi, kata apa, niat saya tu nak bantulah kan. Sebab apa, macam saya ni saya tak tak ada sewa permis, saya pun tak ada syarikat, ha, saya tak ada apa semua-semua tu. Kira maksud tu, tu yang saya kata tu, saya ambil 100 ya untuk mengajar seorang, setiap seorang saya ambil 100 ya untuk spend masa saya untuk bayar bil aircon, kipas ke apa, elektrik, batu, internet kan. Ha, lagi 1.5 tu saya bagi dekat apa-apa marketing. Okay, kalau ikut lah ya, apa yang saya ni lah, apa yang saya kupaskan lah kan, maksud saya apa yang saya dapat identify, Microsoft Project Training ni dia terbahagi tiga lah. Ini apa yang pemahaman saya terbahagi tiga. Satu beginner, lepas tu pula dua apa ni, advanced planner lah, advanced planner. Banyak lagi ni, tapi saya tak masuk lah dalam topik-topik-topik tu. Kalau masuk, saya yakin dan percaya tuan-tuan semua akan krem. Tuan-tuan akan krem. Sebab apa? Nak boleh benda-benda ni tuan-tuan. Bukannya 2-3 hari tuan-tuan. Ha? Confirm saya pastikan. Contoh macam, bukan saya nak condemnkan akademi dah lah. Bukan lah. Ha? Yang tu terpulang lah. Terpulang pada individu tu, peserta ataupun syarikat nak masuk lah. No? Ha, kan? Kadang-kadang tu, dia masuk tu, dia nak upgrade CC, nak CCD, dapatkan M-Board, apa semua, nak dapatkan ada apa? Akreditasi kan? Kompetensi apa semua ni. Tapi sebenarnya 3 hari, 4 hari tak cukup tuan-tuan. Dia kena makan masa lama. Ha, makan masa lama. Di projek ni, dia buat balik ni. Lepas tu pula, dia kena pengalaman. Lepas tu, pergi ditapak ni, handle ditapak ni, 1-2 tahun projek ni, dia dapat. Lepas tu, sekejap pergi buat projek ni pula, dia dapat. Dia makan masa yang lama no, untuk dapatkan advanced planner. Lepas advanced planner tu pula, dia pergi ke peringkat yang ketiga tu, iaitu professional project manager. Professional project manager ni dia banyak ni lah apa ni nak dapatkan apa profit and loss dia, boleh semua ni boleh. Lepas tu pula nak tahu dia punya loss and expenses setiap bulan, setiap minggu ke kan. That on top untuk projek tersebut saja nak tahu PT cash dia, berapa banyak pakai, lepas tu material apa semua ni, semua boleh tahu. No? Semua boleh tahu. Tapi, untuk permulaan yang saya buat kelas ni, saya nak tumpu dulu kepada beginner plus intermediate. No? Intermediate tu saya ambil sebahagian sahaja tau, daripada advanced planner. No? Okay. Okay, contoh katakanlah, macam tadi Puan Aslila tadi tu kan. Okey, kita lah ni ya, contohlah katalah kita dapat projek ni iaitu di Negeri Sembilan. Ok,
Okey, Negeri Sembilan. Tadi Puan Azlina kata di Johor. Di Johor, Jumaat cuti. Sama dengan Kedah. Sama dengan Terengganu di Kelantan. Tapi kali ini projek kita, okay, no? Kalau boleh tu take note. No? Take note, ambil pen, pensel tu, catik sikit kat kertas. No? Projek kita ni di Negeri Sembilan. Di Negeri Sembilan. Di Negeri Sembilan, selalunya hari Ahad lah cuti. No? Jumaat, Sabtu bekerja. No? Ha, kan? Kalau kontraktor lah. Jumaat, Sabtu bekerja. Lepas tu projek kita ni, projek kita ni bermula pada 1 hari bulan 1 2022 iaitu pada hari ni ya. Pada hari ni. 1 hari bulan 1 2022. Lepas tu kena handover ah, kena handover ataupun finish date noh. Note take note noh, finish date iaitu pada 2 hari bulan 1 2023 noh. Ha, lebih kurang setahun lah projek kita ni noh. Okey noh. Ingatlah ni dia punya milestone. Yang ni yang saya sebut ni adalah milestone lah. Milestone. Date finish, date start. Microsoft project ni apa saja jenis bentuk, tak kira lah apa sektor ke apa saja benda lah. Kalau kita ada milestone iaitu date finish, apa date start dengan date finish, lepas tu budget, dah boleh gunalah Microsoft project. Tak kira apa pun. Kan? Apa pun. Ha, kan? Nak tengok kan? Kita nak tengok. Dik kita lari banyak mana. Apa semua. Kita boleh guna. No? Okay. Mula-mula yang tuan-tuan kena buat ialah pergi dekat ni. Nah? Work week. Nampak tak work week ni? Mr. Ang nampak tak? Saya punya mouse scroll ni. Mr. Ang? Ya, lapan. Nampak tak? No? Okay. Siapa yang tak nampak, cepat-cepat beritahu. Tolong beritahu. Jangan malu dan segan. Sebab bahawa ni kita pun tak nampak muka. Berbeza dengan kursus. Kursus saya duk masuk jugalah dulu. Tapi lah ni dah kurang lah kan. Sebab saya duk tumpu buat tuition hari cuti kan. Ha, kan? Banyak yang... faham. Faham-faham. Yang belakang faham tak? Faham-faham. Sebenarnya tak. Bila saya pi belakang, saya intai tengok pusing kan. Nampak... dia punya baseline dia merah, bermakna dah lari. Apabila baseline tu jadi merah menyala tau, bukannya merah menunjukkan legend apa ni, critical pass, bukan. Merah tu bermakna dia sudah lari daripada link, terkeluar daripada landasan. Gerabak di gerabak ya, contoh gerabak belakang ke ataupun tengah, dah terkeluar. Bila terkeluar habis, terpisah di antara gerabak yang apa ni initial dengan apa ni yang di hujung tu, pi mengawal rata-rata tu. Yang bila kita trekking, kenapa tak naik? Kenapa tak naik? Nak pi trekking untuk bulan, kenapa nampak pelik ah? Obvious ah, tapi ditapak sudah lebih, fizikal dah lebih. Ha, itu punca-punca sebab apa tak ikut tertib dah. Okey noh. Okey. Tuan-tuan pergi dekat work week ni noh. Kejap noh siapa masuk ni. Cik Azri. Okey. Ya, assalamualaikum Cik Azri. Cik Azri. Assalamualaikum Cik Azri. Cik Azri. Assalamualaikum. Ha, Cik Azri, Saya pun lupa Cik Azri dari grup mana orang. Ha? Hello Cik Azri. Ya. Cik Azri grup mana? Grup mana eh? Ni baru first time nak join. Oh, kalau itu Cik Azri kena bayar dulu Cik Azri. Bayar dulu eh. Ha, Cik Azri kena bayar dulu. Cik Azri dapat daripada siapa link ni? Dalam grup MP ni. Ha? Dalam saya ada dalam grup apa ni eh? Saya saja buka. Grup mana? Tak, dalam grup WhatsApp Bash CPM Bash 1 CPM kelas. Oh, Bash 1 ni Cik Azri. Cik Azri dulu kerja dengan siapa? Kerja dengan Nas. Okay. Bila Cik Azri dapat Bash 1 boleh masuk. No problem.
Saya ingat ada orang luar kadang-kadang tu, orang luar kawan-kawan pah-pah-pah tu dia masuk. Bila masuk saya tanya best mana, dia diam. Dah. Okey, boleh bersih. Baru ni kita baru start ni. Baru start nak setting kalender. Ha, macam itu yang kita buat dulu kan. Okey dah, okey. Boleh proceed. Okey. Cuma Cik Azri lah ni take note, projek yang kita nak buat ni kan. Projek kita nak buat ni, dia punya start date dia 1/1/2022. Lepas tu finish date 2/1/2023 tau. Okey. Okey. Ha, boleh ha? Boleh. Ah, okay. Alright. Okay. Sekejap. Hello? Okey. Dah take note lah Cik Azri lah. Cik Azri? Okey, tak apa lah. Okey. Cik Azri buka ni lah. Buka apa ni? Buka blank file lah. Blank file. Blank file Microsoft Project. Lepas tu pergi dekat ni lah. Change working time lah. Okey. Okey. Lah ni kita nak set kalender ni. Projek kita di Negeri Sembilan lah. Okey, Negeri Sembilan. Okay, work week, lepas tu pergi kat detail lah, details, nampak ni, sebelah kanan ni, detail lah, lepas tu klik details. Okay, klik detail, lepas tu pula, okay, tengok, Sunday memang dia dah set project default, ha, kan, kat sini tak ada hours lah, bermana cuti dia ni, ha, dia tak ada hours kat sini. Okay, pergi mandi lah, okay, mandi, tengok ada hours lah, sini menunjukkan bahawa bekerja lah. Bekerja. Okey, lepas tu Selasa pun bekerja. Dia pun set default juga ni. Set apa, setting standard Microsoft Project lah kan. Lepas tu Rabu pun sama. Bekerja. Kan? Lepas tu pula Khamis bekerja. Jumaat bekerja. Sabtu dia cuti. Tapi kita nak dia bekerja lah. Kita nak dia bekerja. Macam mana kita nak buat? Kita klik apa ni? Non-working time. Okay. Lepas tu klik OK. Okay, sekejap. Sabtu. Oh, sorry. Sabtu kita nak bagi dia bekerja kan? Sorry. Sabtu kita nak bagi dia bekerja. Kita klik specific working time lah. Kat bawah. Sorry. Specific working time. Lepas tu, apa kita kena buat? Masukkan hour dia. Okay, 8. Lepas tu, pindah mouse. 12. Lepas tu, pindah mouse. Klik ke bawah ni. 1. Lepas tu, pindah mouse. Klik ke bawah ni. 5. Okay, lepas tu, klik OK. Nampak? Sabtu bekerja lah. Hanya hari Ahad saya bercuti. Yang lain semua bekerja. Dia dapat tak? Dia dapat, Din? Dapat. Nama setang? Dapat. Anur? Ada. Ada, okey. Tak apa, macam ni. Saya nak pastikan semua peserta ikut macam saya. Minta tolong snap no. Okey, Din snap, ambil gambar, lepas tu WhatsApp masuk dalam grup. Snap ni lah, snap dekat apa ni, kalender ni no. Boleh lah, yang lain-lain pun sama no. Mr. Ang, Pak Aslila, Anur, ni lah, semua-semua lah. Nanti saya check dekat grup no. Macam Azri pun boleh, tak ada masalah. Azri snap,
masuk dekat grup satu lah. Okey. Ha. Okey, snap sekarang noh. Sebab kita nak, kalau boleh tu kita nak bagi selaria semua noh, sama noh. Ya, saya nak tengok ah. Ah, okay, Din, okay, Din. Ah, kan. Ah, yang lain-lain tu boleh snap lah. Tak apa, yang kalau siapa-siapa yang tak dapat, jangan malu lah. Jangan malu. Ah, kalau malu, Allah, rugi lah. Macam saya cakap tu lah kan. Step-step tu kita kena ikut. Kena ikut, jangan miss. Oh, ni, Mr. Ang kena klik okay ya. Klik OK, lepas tu pula ambil gambar tu. Gambar kalender saja nah. Yang ni dia punya setting dia. Pas asli lah, OK. Tuan. Ya. Kiranya kalau macam nak buat daripada yang 1/1/2022 sampai ke akhir 2/1 tu, kita kena tengok kalender, boleh siapa cuti yang ada dalam tahun tu. Ha, tapi dekat kawasan tersebut lah, kalau Negeri Sembilan lah. Jangan api Redah semua, Kelantan masuk, Johor masuk, apa tak boleh. Ha, dia kena tengok kat kalender dekat mana projek tersebut. Ha. Nah, yang lain-lain snap lah. Snap, saya nak tengok. Jangan malu, jangan segan. Anur kalau boleh nanti masuk dalam grup lah. Ha, kan. Biar tak apa, biar kita berkongsi. Ha, okey Anu, okey. Kan? Memang dekat dalam kelas ni, memang kita nak cari kesalahan. Kita nak cari kesalahan dan perbaiki. No? Bukan nak mengaitkan orang, dah. Ha? Bukan nak cari kelemahan orang. Kita nak cari masalah dan perbaiki. No? Kan? Okay, yang lain-lain? Saifullah Romandu kan? Tak apa. Saifullah, nanti boleh masuk kelas lain lagi. No? Saifullah, jangan risau. No? Ha, okay, Azri, kelas Cun. Cun. Ha, Mr. Ang, Cun. Okay, kelas. Okay, kita jangan masak, kita proceed. Kan? Nah. Dia cerita dalam sini, setengah-setengah tu tanya saya, berapa lama kelas ni? Berapa hari kan? Berapa jam? Okey. Kelas yang saya buat di kelas tuition ni, dia bergantung kepada keupayaan peserta tersebut. Ada juga setengah peserta tu, dia tak boleh nak kecap. Dia tak boleh jadi krem. Okay, saya kata, tak apa, kita stop kat sini dulu. Tak apa. You jangan risau. Next punya kita masuk. Ataupun nanti boleh buat personal. You boleh tanya cara personal, apa semua kan. Ha, gitu. Kita tak mau bagi peserta tu stres dan give up lah. Ha, kan. Kalau semua okey, ikut turutan apa semua ni, insyaAllah dalam pukul 1, pukul 2, selesai. Betul, bukan saya nak mohon. Ha, yang penting, peserta dapat topik 1 sampai 14. Ha, tak tak. Beginner plus intermediate. sampai standard ni, standard requirement Malaysia ni. Dapat siapkan S-curve, physical, lepas tu pula S-curve financial, lepas tu pula boleh tengok cash flow, ha, kan. Oh, itu dia steady dah. Kan? Okay. Okay, ya. Okay, untuk next pula tu, kita pergi dekat exception. Nampak tak? Tepi work week ni sebelah kiri dia ni. Exception. Kan? Ha, exception. Okay, exception lah. Cik nak tanya sekejap boleh? Ya.
dekat saya punya yang tadi tu, yang yang Saturday tadi kan kita setting 8.12, lepas tu 1.5 kan? Ha, ya. Tapi saya punya dekat keluar, dia keluar tu 8.12, yang 8.5 dia tak keluar. Kenapa eh? Macam mana 8.12? 8.12? 8.12 dah. Ha, dekat tepi tu kan, kalau tengok dekat cik punya tepi tu kan yang working time for 1 January. Oh, yang ni tak keluar. Tak apa. Jangan takut. Oh, tak ada masalah. Ha, jangan takut. Cik punya version berapa? 16. Tak apa, jangan takut. Kadang-kadang ni macam ni lah, saya cerita tu terang lah kan. Kita dah lah curi daripada Bill Gates, haram tak bayar pun renew dia kan. Saya pun sama. Saya pun sendiri saya cakap kat saya lah kan. Kita pun bagi masa install tu kita offline. Jadi faham-faham saja lah kan. Yang penting tu program kita buat tu, apa yang kita command tu diikut. Kan. Okey. Memang kadang-kadang tu ada, kadang tak ada. Ha, ni kat sini lah, tepi ni kan. Ya. Tak ada. Yang penting kalender ni. Kalender kat sini ni menunjukkan sama macam saya. Kalender ni dia akan transfer pergi dekat ni. Timeline sini ni maknanya ni. Timeline kalender ni. Okey, untuk next punya ni kita pergi dekat sebelah dia. Sebelah daripada workweek ni, sebelah ni exception lah. Exception. Okey, exception ni adalah kita nak masuk hari-hari cuti am. Contoh saya letak lah. Saya tunjuk random lah. New. Alamak. Macam. New Year. Kita kata hari ni lah. Okay, New Year. Kita setting hari ni. Kan? Okay, nampak ada net lah tu. Lepas tu satu lagi lah. Kita kata Chinese New Year. Katalah. Chinese New Year bila Mr. Ang? Tahun ni? Dengan Mr. Ang? Ya. Yeah. First February. First lah? Dekat 1 Februari 2022. Lepas tu kita hinggalah, selalunya ikut kalender 2 hari lah kan. 2 hari. Kita ikut kalender lah. Kita jangan ikut annual leave yang kita ambil tu. Jangan itu. Kita ikut standard kalender. Sebab apa? Nanti akan dipertikai oleh klien. Sama ada JKR ke, GLC ke, private ke kan. Okay. Ni contoh saya tunjuk lah. Nampak dia, Nek? Nampak? Ya, Nek? Okay. Untuk next punya tu, tuan-tuan isi sendiri lah. Ini saya tunjuk random saja. Isi berdasarkan kepada kalender dan apa ni, projek yang kita buat tu di mana. Katalah di Negeri Sembilan. Katakanlah di Negeri Sembilan tu kawasan Rembau, katakanlah projek kita buat tu kawasan Rembau. Tiba-tiba kawasan Rembau tu diisytihar PKPD. Kita boleh masuk? Kita boleh buat masuk. Kita buat masuk dalam ni, katalah PKPD 2 minggu. Masuklah walaupun projek tu dah berjalan. Berjalan-jalan tiba-tiba tengok di Rembau terlalu banyak pom isytihar. Semua kena seal off sembih. Ha kan, PKPD. Kita masuk sini. Ha kan. Ni advantage untuk kita lah. Okay, saya cerita. Apabila kita masukkan cuti-cuti ni, bermakna tiada beban kerja dalam program tersebut. Tiada, zero weightage kan. Tetapi ditapak tuan-tuan jalan, advantage lah. Cara diam-diam adalah memberi keuntungan pada kita lah. Cara diam-diam kita buat kerja kan. Tetapi dalam program ni diisytihar cuti, bermakna kita boleh meringankan beban weightage tersebut. Nah, pemberat lah. Weightage, persen weightage tu. Once kita letak satu day tu, dia akan contribute. Katakanlah projek tu 90 days untuk overall. Dia akan contribute untuk satu hari tu. Kita congok lah kan. Congok lah berapa persen. 900 days tu. Berapa persen untuk satu hari tu kan. Dia akan contribute juga. Tuan-tuan lah. Adalah point-point sekian persen lah. No? That's why apabila kita letak days tu, 1 day, 2 day, 3 day apa semua tu, bermulalah
persen weightage tersebut. Tapi kalau kita tak buat kerja tersebut dalam masa yang dikendaki, dia akan drag, delay. Delay tu akan tarik lah. Dia tak akan tarik main. So, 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 so. Dia ibarat macam pukat tunda. Pukat tunda kan. Sekali sekali dia pukat tunda, dia tarik habis dengan turtle lah, apalah ikan yang tak boleh makan lah, benda-benda debris apa semua dalam sungai, apa, dalam laut kan. Habis tarik tadi. Di ibarat macam tu lah. No? Okay. Boleh faham no? Ada siapa tanya lah ni? Kita nak proceed to the next topic pula ni. Tuan. Ya, ya. Kan kita tengah jalan dah bulan 5. Lepas tu program dah siap. Lepas tu Malaysia pun menang AFF. Esoknya cuti. Tambah lah cuti tu. Tambah. Kita gain kat sini. Kita gain dekat exception. Dah dapat cuti am. Contohlah kata di Rembau tu. Macam saya kata PKPD tu lah. Ataupun Negeri Sembilan. Main Piala Malaysia tu Negeri Sembilan menang. Istilah cuti satu hari. Masuk. Masuk kan? Masuk. Jangan tak masuk. Masuk. Tapi di tapak hampa bekerja. Advantage. Advantage lah. Boleh cover balik lah. Cover balik lah yang mana kot. Yang mana yang ada apa ni? Slip tas kan? Slip tas. Yang mana yang tas-tas tergelincir lah. Tergelincir. Maksudnya tu slip tas tu maksudnya tu yang mana hampa terpaksa start lambat nama kan. Boleh ganti balik. Cover lah kan. Dia macam tu lah. Kena ingat tak nak? Tuan-tuan kena ingat tak? Kan? Tak ada. Sebenarnya dalam istilah tak ada apa ni konsep domino lah, apalah. Macam ada satu dulu lah saya kerja lu. Tu apa ni Azri? Azri kenal tak tu? Apa ni Farid? COO Azri? COO Farid lah. Azri? Kenal. Dia tak faham. Dia tak faham. Aku duduk advice kat dia. Dia tak faham. Dia kata teknik domino. Lah. Sebenarnya, apabila kita delay 5 bulan, kita kena cover back hak 5 bulan tu. Tetapi hak yang on track sekarang ni, on track sekarang yang satu minggu ni, yang current ni sekarang ni, tetap berjalan. Tapi hak 5 bulan tu, hang kena catch up balik. Iaitu kena tambah balik. Dia jadi 2 geng lah. Katakanlah sebelum ni, istihar 1 geng saja. Tapi 5 bulan tu, hang tak jalan kerja. Tak dapat EOT. Hang tak boleh lah ambil yang hak seminggu, duk tengah current task ni, hang duk pergi ambil cover ni pula. Kira mana, drag tu akan berlanjutan. Drag tu, macam ni lah ibarat ni lah. Korek lubang, kambuh lubang. Korek lubang, kambuh lubang. Korek lubang, kambuh lubang. Nah, sampai kesudah lubang tu duk korek-korek, ya kan? Apa ni, dia ibarat macam ni lah. Kalau kata nak kambuh lubang tu, kambuh terus. Jangan create lubang lah. Kambuh terus. Tu yang, apa ni, klien selalu minta mitigation plan, recovery plan. Tahu tak? Kena kerja lebih masa. Kena kerja lebih masa. Katakanlah dalam program tu kita set pukul 5 saja. Tapi di tapak tu kita kena arahkan tim-tim ni, sakong-sakong ni ataupun kalau katalah kerja-kerja tu kerja specialist, kita subtotal katakan, subtotal. Kita kena arah mereka ni. Kalau mereka tak ikut ni, kita akan kenakan penalti lah. Dan kita akan ambil tim kita third party, dan kita akan bayar 3 kali ganda lah. Contoh macam tu lah kan. Kita akan enforce macam tu lah. Mereka kena cover, kena kerja lebih besar. No, nak cover balik program. Tapi Farid, dia tak faham. Tu orang kata, orang yang tak biasa guna tools ni, pemahaman dia tu lambat. Dia akan faham, kata, aku dah buat dah teknik belum minus apa semua ni. Tak. Hak yang current ni, hak yang semasa ni, tetap jalan macam biasa. No, yang dia delay sebulan tu, dia kena pi cari satu team lain masuk. Kalau kata team tu perlu pakai crane 24 jam ke, kena pakai asing, kena cari crane B pula. Pi duduk kat dia. Ataupun kena guna kepandaian dan skill project manager tersebut lah dengan tim-tim dia tu. Terpulang lah. Apa nak kerja alternate ke? Ha kan? Nak buat geng ya? Kata geng ni, okay, pasal ni. Lepas tu rehat sahab. Lepas tu pula, dalam pukul berapa pula, masuk balik kan malam lah. Kena buat yang tu lah. Kena buat macam tu. Kena request. Kena request kat klien. Mungkin klien nak tengok balik traffic line macam mana ke apa semua. Ha.
kena atau apa, cover balik idling tadi tu, idling time, idling cost semua kena cover balik. Kalau tak, delay akan berganda-ganda, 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 tak habis-habis. Ha, kan? Kecuali dapat EOT. Dapat EOT, okey ya? Dapat EOT boleh, boleh cover bila EOT masuk dia tu, kita panjangkan duration sebenar tu. Duration yang agreed, tuan-tuan. Duration yang yang LOA lah, LOA tu. Ha, panjangkan. Okey, mana? Tak ada weightage lah. Cuma kita ibarat dapat kata apa, baldi, maksudnya tu kita dapat satu baldi ataupun pinggan yang besar lah, macam tu, untuk kereta balik air tu, air yang dah nak melimpah ruah tu. Ha, kira tak dapat, tak kena LED lah, ha, contohnya tu. Ha, tu pun kena monitor balik lah, kena monitor kata apa, very closely lah juga kan. Okay. Okay, kalau semua dah faham dah, okey, klik okey lah noh. Ha, klik okey. Okey. Topik topik-topik dengan setting-setting yang saya beritahu ni ya. Saya cerita betul ya, tuan-tuan dan puan-puan, ni pengalaman saya ni. Cukup penting. Ramai planner-planner overlook benda ni. Apabila projek di pertengahan, kelang kabut dah weh. Sebab setting salah. Setting salah. Walaupun nampak simple lah tau. Ha, nampak simple. Ha, dia ibarat macam kita naik motor lah. Kita naik motor. Lupa nak nak tutup tungkat kan. Tungkat motor kan. Boom, kan. Tak apalah, tak sampai yang tempat berlopak, berlubang ke kan. Yang ada apa ni apa kan. Yang benda yang boleh mendatangkan, boleh sangkut, bahaya kan. Tak apalah. Kalau sekali, boom. Ada masalah, sangkut. Ha, jatuh rebah lagi tau. Ha, ibarat macam tu lah. No? Contoh, contoh. Okay. Next lah, kita jangan bermasa lah. Next, apa yang tuan-tuan kena buat lepas resetting tu ialah masukkan task name. Huh? Task name. Task name dekat task part ni lah. Task part. Task name ni, okay, tuan-tuan buka balik yang saya bagi tu lah, yang kata latihan dalam kelas tu kan. Apa ni, projek apa ni, Tukun Tiruan Rembau. Projek Tukun Tiruan Rembau tu. Kan? Azri dapat tak Azri yang Tukun Tiruan Rembau tu? Ah, dapat. Ada? Hang simpan lagi ya? Okey, Tukun Tiruan Rembau tu, tuan-tuan buka yang PDF. PDF format no? PDF format. Kan saya bagi tu, satu Tukun Tiruan Rembau PDF, lepas tu pula MPP file, Tukun Tiruan Rembau MPP file, file Microsoft Project lah. Lepas tu Excel, so copy ada tiga kan. Ha, lah ni, buat masa ni tuan-tuan buka PDF Tukun Tiruan Rembau tu dulu dan tuan-tuan key in balik. No? Okay, tepi ni kita panggil ID tu no? Okay, contoh lah no? Contoh saya tak sini lah kan. Contoh lah, contoh Tukun Tiruan. Contoh, nampak ni, net. Net satu ni adalah ID yang kita panggil ID. Nanti dia akan net lagi. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ni sampai... sampai 24 lah. Anur cuba buka tengok Anur. Yang PDF tu. Dia sampai ID 24 ke 25 lah. Saya lupa lah. Anur dengar tak? Dengar. Ha. Yang PDF format Tukun Tiruan Rembau. Apa Tukun Tiruan Rembau lah? Tukun Tiruan Rompin tu sampai ID 24 ke 25 orang saya lupa. Ada dapat, saya ada share dalam grup. Ha, dalam grup saya ada bagi. Ada bagi. 24 tu eh. Ha? 24. Ha, 24. Okey, sampai 24 noh. Okey. Ha, 24. Okey, okey, Ustaz Ang kata 24. Okey. Tuan-tuan sekarang type. No? Type saja. Jangan bold, jangan colorkan, jangan indent ke, walaupun tuan-tuan tahu ni. Walaupun tuan-tuan tahu apa nak pi step ni jangan. Tolong ikut, no. Minta maaf saya cakap nah. Tolong ikut tertib-tertib dalam kelas tuition saya ni.
Tak apa, saya tahu tuan-tuan ada yang dah tahu, ada guna apa semua, tak ada masalah. Cuma kita nak bagi selaras dan standardize untuk semua peserta. Sebab apa? Saya nak tuan-tuan semua ikut tertibnya tu, tertib. Tak apa, lepas ni kalau tuan-tuan rasa, oh kaedah saya ni mungkin ni ada shortcut lagi ni, oh dia lagi cepat apa, tak apa, tak ada masalah. Share dengan saya. Saya minta sangat-sangat lah, tolong sama-sama kongsi dengan saya. Bukannya saya nak peli kepada, sebab macam saya cakap tu lah, saya nak litar anda. Litar anda. Kan? Walaupun saya tahu, tapi saya percaya tuan-tuan semua ni lebih banyak ilmu daripada saya. Sebab apa? Tuan-tuan di tapak lain, saya di tapak lain. Mana sama? Tak sama. Kan? Sistem tu tak sama. Kan? Sistem tu, teknologi tu. Mungkin pengurusan dia berbeza. Tapi, kaedah dan misi dia adalah sama. Untuk dapat CCC juga. Kan? Si sama. Kan? Okay, no? Okay. Sekarang, tuan-tuan, start type, no? Okay, semua start type dekat task name, no? Aktiviti dia, no? Daripada ID 1 sampai 24. Type sahaja. Jangan setting apa-apa. Jangan bold, jangan highlight, jangan bold color apa semua dah. Type saja. Type tu tak payah full name, tak apa. Buat short form je. Macam Tukun Tiruan. Macam kerja-kerja Tukun Tiruan. Buatlah KRJ. KRJ Tukun Tiruan. Contohnya tu lah kan. Kerja permulaan KRJ. P mula. Cukup. Buat short form sudah. Yang penting tuan-tuan faham apa yang tuan-tuan type daripada ID 1 sampai 24. No? Boleh tak? Nanti kalau siapa yang dah habis nanti bagi tahu lah. Bagi tahu saya lah. No? Okey lah. No? Apa ni? Okey, boleh mula sekarang lah. No? Okey. Nanti kalau dah siapa dah habis, just apa ni, open mic saja lah. No? Saya ada dekat kawasan sekitar ni lah. Ha? No? Thank you.
Baca basmalah. Mana bisa operasi ubat gigi burung gigi aku kecukupan saya jago kerja. Okay, so far siapa dah habis? Siapa dah siap? Dah siap dah.